suka wang bulat tak? Wang bulat? Ha. Saya suka ke tak? Mestilah suka. Saya lagi suka. Tak sebab apa? Sebab wow, bulan madu dengan awak. Adik bagi kat abang tu. Okey, adik bagi kat abang. Okay. Macam saya fikir lah masa budak-budak. Betul. Abang-abang, lepas A apa? B. Ya sayang. Makan pengganti cek sepatu lain. Awak? Awak? Haiwan apa awak rasa yang paling saya suka? Tak tahu. I want you. Adik, apa masak adik sekarang ni? Gembira. Adik gembira. Gembira. Power nama awak Aifa kan? Yes. Okay, nama dia Aifa. Aifa, dalam bahasa Inggeris, madu orang panggil apa? Honey. Yes, sayang.